Oke, okay, assalamualaikum. Ini labut. Sekarang kita angkat. Oke, okay. Boy, you go there in front. Ini tiga orang ya. Tapi kalau pancing untuk dua orang bagus. Oke. Okay. Oke, okay, tengok. Tengok ya. Kita angkat sini tau. Ah. Terus angkat. Oke. Okay. Ah, ada banyak ringan ya. Ah. Oke. Okay. Tu dia. Tiga sita. Duduk sini. Duduk sini. Duduk sini. Ah, Wak duduk sini, Wak. Nampak selesa. Nampak ni selesa. Ah, barang taruh sini, selipar taruh sini, sini semua taruh tuala. Tahu tak taruh tuala? Ah, ni jangan kena ikan duri eh, ingat. Tak boleh kena ikan duri bocor. Ah, ni taruh tuala ni, ingat. Bawa tuala, Mat. Supaya jangan basah sini. Okey. Ini orang depan. Ah, ini tukar kayu. Barang-barang taruh sini, pedal semua taruh sini, ikat. Okey. Jangan tukar kayu. Ah, dia boleh duduk sini belakang. Terus sini belakang. Ah. Nampak? Ah, ini duduk tukar kayu. Duduk sini joki. Tengok ni sana, sana. Sana. Ah, ini barang boleh taruh sini, barang-barang pancing. Ini semua alas. Alas kain. Okey, bag boleh taruh sini, slipper boleh taruh sini. Ini pam. Pak ni pam buka dia tak lihat tak keluar angin, jangan takut. Kalau ini keluar buka baru bocor. Pam. Bapak ni, pedal semua ikat kat sini mah. Nanti anchor ikat ke sini. Taruh sana. Barang taruh sini. Nampak? Ni kaki ni, nampak ni kaki. Ah. Okey, dah siap dah. Sekian, terima kasih. Bye-bye.